Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wal 'hadi ila siratal mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من لا يرحم لا يرحم. Pertama sekali yang saya hormati YB kita, mudah-mudahan Allah memberkatinya, memudahkan segala urusannya, dan Allah Subhanahu wa ta'ala meridai segala amalannya dan menjadi segala amal salehnya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang saya sayangi sekalian muslimin dan muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, lebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kerana menjemput saya pada pagi ini. Sebenarnya saya ni bukan orang pandai, saya bukan orang alim, cuma sebagai seorang muslim dan seorang mukmin yang menginginkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, kedatangan saya di masjid tuan-tuan ini bukan keinginan saya untuk mengajar semua muslimin dan muslimat yang ada pada hari ini, tetapi kedatangan saya adalah ingin menghubungkan silah. Kerana apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antara orang yang besok di yaumul akhirah, orang yang akan mendapat naungan arasy Allah. Pada hari itu, kata Nabi, tidak ada naungan melainkan naungan arasy Allah, yauma la zilla illa zilluh. Iaitu, kata Rasulullah, orang yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Maka ada ulama mensyarahkan perkara ini, iaitu orang yang bertemu di dalam majlis ilmu. Dan apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang syafa'atul muslimin, besok di yaumul akhirah kita akan mensyafaat di antara satu sama lain. Maka kita akan memberitahu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Allah, aku kenal fulan bin fulan, semasa dalam dunia kami pernah berjumpa, kami pernah bersama. Ketika saat kita susah di padang mahsyar, di yaumul akhirah, pada ketika itu kita akan berdoa kepada Allah, ya Allah, selamatkan sahabat kami ini, ya Arhamar Rahimin. Maka inilah yang disebut oleh Sayyidina Rasul tentang syafa'ah orang Islam itu sendiri. Apabila perkara ini, tuan-tuan, kita perolehi di akhirat, maka cerahlah kehidupan kita besok di sana.
Segala amalan kita, perkara yang kita buat dalam dunia ini, kita jangan lupa adalah untuk kita memiliki kehidupan di akhirat yang baik. Sebab tujuan Allah jadikan kita di dalam dunia ini yang Allah sebut di dalam Al-Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Maka Allah berikan kepada kita umur dan nikmat ini sebagai modal. Umur, nikmat, sama ada nikmat ini harta, kesihatan, tubuh badan, ia sebagai modal. Modal untuk apa, tuan-tuan? Modal untuk kita bahagia di yaumul akhirah. Sebab itu Allah ingatkan kita setiap pagi Jumaat dalam surah As-Sajdah. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Apabila kita lupa tentang hala tuju kita sendiri. Hala tuju kita sebenarnya akhirat. Sepanjang kita berada di dalam dunia dan amanah yang Allah berikan kepada kita, sama ada amanah itu berbentuk tubuh badan, ia berbentuk harta, ia berbentuk segala perkara yang Allah beri kepada kita, adalah tujuannya apakah kita ini sedar tak sedar. Kita ni sedar ke tak sedar? Yang mana kita akan balik bertemu dengan Allah Rabbul Izzah pada satu hari nanti. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi oleh Allah, apabila disebut tentang Al-Ibrah, Isra' dan Mi'raj, saya tak mengambil perkara yang banyak di dalam Ibrah, Isra' dan Mi'raj ini. Satu saja yang saya nak bawa untuk diri saya dan tuan-tuan. Ibrah, Isra' dan Mi'raj ini salah satunya yang Allah tunjukkan kepada kita adalah kasih dan sayang. Kenapa tuan-tuan saya katakan kasih dan sayang daripada Allah? Satu, Allah Subhanahu wa ta'ala nyatakan dalam Al-Quran, dalam ayat Isra' pada ayat yang pertama, pertengahan, linuriyahu min ayatina. Allah tunjukkan kepada Sayyidina Rasul akan tanda kebesaran Allah. Kita tak sampai lagi akhirat. Dunia ni tak kiamat lagi. Dan kita pun tak mati lagi. Tanda-tanda kiamat yang besar belum terjadi. Dajjal tak keluar lagi, matahari terbit sebelah barat belum lagi. Imam Al-Mahdi belum lagi. Kenapa saya katakan salah satu ibrahnya kasih dan sayang? Kita tak sampai lagi akhirat, tetapi Allah telah menceritakan kepada kita dan memberitahu kepada kita tentang akhirat itu. Ini yang saya katakan kasih dan sayang Allah. Kita tak mati lagi. Saya masih hidup dan yang hadir semua masih hidup. Tetapi cerita tentang kematian diberitahu kepada kita. Cerita tentang liang lahat, kubur, diberitahu kepada kita. Maka ini yang saya katakan kasih dan sayang Allah kepada hamba-Nya. Kita tak pergi lagi ke sana. Tapi Allah telah menceritakan kepada kita di akhirat besok macam ni. Suasananya macam ni. Keadaan dia macam ni. Seperti mana yang Nabi nyatakan kepada kita, tidak akan bergerak kedua belah kaki kita daripada padang mahsyar
Melainkan kita akan ditanya oleh Allah beberapa perkara. Antaranya tentang umur. Allah akan tanya kita, umur kita yang Allah beri kepada kita, apa kita dah buat. Tuan-tuan, kalau manusia tanya, tidak secara detail. Allah tanya kita secara detail. Satu. Daripada umur 15 tahun sehingga akhir hayat kita. Kalau akhir hayat kita 60 tahun, bermakna 45 tahun akan diperiksa oleh Allah apa yang kita buat dengan modal umur yang Allah beri kepada kita. Kita sedar tidak sedar, kita sedang telah mengambil modal yang terlalu besar daripada Allah. Modal yang terlalu banyak. Kalau 60 tahun Allah beri kepada kita, makna modalnya kita telah ambil terlalu banyak. Persoalan saya bukan umur 60 tahun itu. Persoalan saya, kalau 60 tahun kita masih gagal jadi hamba yang baik, bermakna kita orang yang gagal. Saya di dalam kuliah, saya selalu bercakap perkara ini. Ramai orang boleh buat baik, tapi tak ramai orang yang boleh buat baik, boleh meninggalkan kejahatan. Mulut kita yang membaca Al-Quran inilah mulut kita yang mengumpat orang lain. Mulut kita yang berzikir inilah mulut kita yang membuka aib antara satu sama lain di belakang kita. Mulut kita yang berzikir inilah mulut yang menghina di antara satu sama lain. Ramai orang boleh buat baik. Kita tengok ramai orang boleh baca Al-Quran. Tetapi kena ingat, Nabi sebut kepada kita, perjalanan Isra' dan Mi'raj ini adalah perjalanan akhirat. Bukan perjalanan dunia. Nabi sebut kepada kita tentang perjalanan seseorang yang nak menghadap ke hadrah Allah. Jika tuan-tuan, di dalam hadis, ada ahli Al-Quran yang dimasukkan neraka oleh Allah. Ada ahli ilmu yang dimasukkan neraka oleh Allah. Ada ahli sadaqah yang dimasukkan neraka oleh Allah. Jadi begini, kita mudah untuk berbuat baik, tetapi cukup susah untuk kita meninggalkan kejahatan. Ramai orang gagal dalam meninggalkan kejahatan. Tetapi ramai orang berjaya di dalam melakukan ketaatan dan kebaikan. Sebab itu tuan-tuan, bila kita kata jahat, maksiat, kita lupa. Iblis ini, dia ada satu sifat yang dia dihalau daripada syurga Allah. Aba wastakbara. Dia enggan, dia tak mahu mengikut perintah Allah. Sebab apa? Sebab dia rasa dia lebih baik daripada Sayyiduna Adam AS. Ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada Adam. Saya tanya diri saya, sekalian muslimat, muslimin, tanya diri kita masing-masing. Pernah tak kita rasa lebih baik dari orang lain? Aku lebih bagus dari kamu. Aku lebih itu daripada kamu. Aku lebih itu, lebih itu, lebih itu. Ketika dia rasa
ana khairum minhu, masa itulah datangnya aba wastakbar. Sifat kesombongannya jelas sehingga dia bukan tak mau sujud dengan Allah, tetapi sebabkan keegoan dia, kesombongannya kepada Nabi Adam AS, dia sanggup melawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bukan tak tahu sombong ini adalah satu dosa. Sampai Nabi ingatkan kita. Nabi kata, tidak akan sekali-kali masuk syurga. Tidak akan sekali-kali masuk syurga orang yang ada di dalam hatinya sebesar zarrah. Misqala zarratin. Zarrah ini besar mana? Sebutir pasir dipecahkan kepada 1000. Besar mana? Nabi kata takkan sekali-kali masuk syurga. Sebab Allah sediakan syurga ni untuk orang baik. Allah sediakan syurga ini untuk orang yang taat dengan Allah. Allah sediakan syurga ini untuk orang yang mahu menjadi insan yang baik. Allah didik kita supaya jadi orang yang baik. Sebab itu tidak akan bergeser kedua kaki anak Adam, kata Rasulullah, daripada padang mahsyar sehingga ditanya tentang umurnya. Kedua, kata Nabi, akan ditanya tentang ilmunya. Kita tahu tapi kita tak buat. Lalu kita mengaji, kalau benda sunat tak apa. Hak yang kena soal ni benda wajib. Tuan-tuan, perempuan, mengumpat ni wajib tinggal ke sunat tinggal? Kenapa sampai sekarang kita tak boleh tinggal? Saya nak cerita macam ni. Allah bagi kita umur 60 tahun. Kalaulah bulan depan kita masih lagi buat perkara yang sama, kita mengumpat. Nabi bagi tahu kita macam ni. Nabi kata, seluruh amal kita ini kita akan bagikan kepada orang yang kita umpat. Kalau minggu lepas kita baru buat perkara itu, bermakna kita telah habis seluruh amal saleh kita bermula daripada minggu yang lepas. Kalaulah ditakdirkan minggu hadapan kita mati, kita baru ada semayang 2 minggu saja. Kita baru ada amal soleh 2 minggu sahaja. Agak-agak kita fikir, boleh tak kita masuk syurga dengan ibadat yang 2 minggu ini, tetapi berbekalkan kejahatan selama 60 tahun. Ini yang saya nak bawa semua orang fikir. Allah akan tanya kita tentang ilmu kita. Kita banyak tahu. Lalu orang kata, kalau saya tahu, bolehlah saya buat. Kita dah banyak tahu. Betul ke orang yang tahu ini, dia boleh berbuat kebaikan? Orang yang banyak tahu ini, betul ke dia boleh meninggalkan kejahatan? Tak. Illa. Melainkan dengan hidayah dan taufik Allah. Mana dia? Allah ajar kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau kami meletakkan ubudiyah, ya Allah. Kami semua nak buat baik. Wa iyyaka nasta'in. Tolonglah kami. Kalau engkau tak tolong kami,
kami tak akan mampu angkat dua tangan kami untuk melakukan takbiratul ihram. Kalau engkau tak tolong kami takkan boleh meninggalkan mengumpat sehingga hari ini. Kalau engkau tak tolong kami tak boleh tinggalkan menghina orang lain sehingga hari ini. Kalau engkau tak tolong kami tak boleh meninggalkan melakukan kejahatan sehingga hari ini. Ya ke Ustaz? Ya. Kita pernah dengar tak kalimah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita pun bagi makna tak ada daya dan upaya untuk buat baik, tak ada daya dan upaya untuk meninggalkan kejahatan, melainkan dengan pertolongan dan kekuatan daripada Allah. Sebab itu guru saya selalu sebut, dia kata, zikir jangan jadi zikir sahaja. Saya nak pahala, Ustaz. Pahala boleh hilang. Tapi biar zikir menjadi akidah. Zikir menjadi pegangan. Kita zikir la haula wa la quwwata illa billahil adil azim. Apa yang kita kena pegang? Aku kena minta tolong Allah. Aku kena minta tolong Allah untuk buat baik. Aku kena minta tolong Allah untuk tinggalkan kejahatan. Jika Allah tidak bantu aku, nescaya aku tak boleh nak buat baik. Aku tak boleh nak tinggalkan kejahatan. Tuan-tuan, puan-puan, pada peristiwa Isra' dan Mi'raj, Nabi bagi tahu tak kepada kita dalam hadis, Nabi kata, aku nampak neraka. Nabi bagi tahu kita, Nabi kata, aku nampak neraka. Dan Nabi bagi tahu kita, umat aku, kata Nabi, terlalu ramai dalam neraka Allah. Saya tak nak cerita Isra' Mi'raj, nanti dia jadi cerita. Saya tak nak jadi cerita. Kalau saya cerita ni lama-lama orang lupakan cerita ni. Tapi saya dah dengar cerita Isra' Mi'raj ini hampir 44 kali. Katakanlah saya kira umur saya daripada 10 tahun. 44 kali saya dengar cerita Isra' Mi'raj, apa yang saya boleh dapat, kepercayaan saya kepada Isra' Mi'raj ini, apa yang kita boleh buat. Bukan dengar tiap-tiap bulan, nanti Ustaz akan cerita lagi, Nabi naik burak, Nabi ni bedah hatinya. Persoalannya, kita dah bersihkan hati kita belum? Kita dah cuci tak hati kita ni belum? Kita tak bersihkan tak hati kita ni ke belum? Dalam dunia ni, masa hidup, kita tak perlu sombong dengan Allah. Kerana apa saya cakap kita tak perlu sombong dengan Allah? Kerana kita tak kuat lawan Allah. Kita tak kuat nak lawan Allah. Kenapa Ustaz? Tak ada seorang yang mampu halang apabila datangnya malaikatul maut. Siapa yang mampu halang? Dia takkan minta izin dengan kita. Dia takkan belas kasihan dengan kita. Dia takkan ketuk pintu rumah kita. Dia takkan minta izin kita. Tetapi dia akan datang terus. Dia akan ambil roh kita daripada jasad mengikut keadaan kehidupan kita. Kalau kita tak mampu lagi nak berhenti daripada berbuat maksiat, dia akan datang cabut roh kita dengan rupanya yang asal. Kita bukan orang baik.
Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat maut itu datang dengan mengketuk pintu rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni bukan kata ketuk pintu dalam hadis itu, tapi malaikat maut memberi salam kepada isi rumah ketika Nabi sedang nazar. Assalamualaikum. Sayyidatina Fatimah, Aisyah. Siapa kamu? Rasulullah tengah nazar. Rasulullah tengah nazar, jangan datang. Rasulullah tengah nazar, jangan masuk. Bagi salam lagi, dan ketika itu Rasulullah dengar akan salam malaikatul maut. Rasulullah bagi tahu kepada Fatimah, bagi tahu kepada Aisyah, benarkan orang itu masuk, kata Rasulullah, kerana dia nak jemput aku, kata Nabi. Malaikat maut, tuan-tuan, datang minta izin. Kalau kita, malaikat maut tak akan datang minta izin. Ustaz, saya hari-hari baca Quran. Betul. Tapi, pernah tak kita tinggikan suara kita dengan suami kita? Ustaz, asyik kami saja. Seorang suami juga, dia takkan tinggi suara dengan isteri dia. Kenapa? Rasulullah tak pernah tinggi suara dengan isteri dia. Kalau kita nak ikut Nabi, jangan ikut pada serban saja. Ikutlah macam mana Nabi jaga Sayyidatina Khadijah. Tahu tak, Isra Mi'raj ini diberikan pada Nabi pada ketika Nabi sedang sedih sangat. Kenapa Nabi sedang sedih? Satu, tahun itulah bapa saudara Nabi meninggal, Abu Talib. Tahun itu juga tahun meninggalnya isteri kesayangan Nabi, Sayyidatina Khadijatul Kubra. Tahu tak, Siti Khadijah mati kenapa? Pernah dengar tak? Sebab lapar. Isteri Nabi tu, isteri Nabi sakit, lepas tu meninggal. Kita kalau orang meninggal, kita selalu tanya, sebab apa mati? Mati sebab apa? Kita tahu tak? Isteri yang Nabi sayang, isteri yang dulunya seorang businesswoman, kaya sangat. Akhirnya, Siti Khadijah tak ada harta apa-apa. Siti Khadijah berikan semua kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika matinya, dia sedang lapar. Mampu tak kita nak kata aku ni ahli syurga bila kita lapar? Mampu tak kata kita tepuk dada kita, kita ahli syurga, saya orang baik, saya ahli syurga Firdaus, bila masa kita lapar? Kita mati sebab kekenyangan. Kita kencing manis sebab apa? Sebab makan, sebab lapar. Kita darah tinggi sebab apa? Sebab makan, sebab lapar. Kita jantung sebab apa? Sebab makan, sebab lapar. Ketika kita sedang sambut Isra Mi'raj, kita sedang mengingati akan hari kewafatan isteri Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Sayyidatina Khadijatul Kubra. Kenapa Nabi sayang sangat? Satu hari Nabi keluar rumah, Nabi balik. Nabi dengar ada orang menangis dalam rumah. Nabi dengar ada orang menangis.
Lalu Nabi masuk tengok suara itu. Rupanya isteri Nabi, Sayyidatina Khadijah menangis. Rasulullah tanya, wahai Khadijah, kamu menyesal ke kahwin dengan aku? Dulu kamu kaya, sekarang kamu dah miskin. Dulu kamu orang ternama, sekarang kamu dibenci oleh orang kafir Quraisy. Apa kata Sayyidatina Khadijah Al-Kubra? Ya Habib Allah, wahai kekasih Allah, bukannya aku menangis sebab harta aku habis. Tapi aku menangis, aku dah tak ada harta untuk tolong kau lagi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, aku wasiat, besok kalau aku mati, tulang-tulang aku ni kau boleh jual, ya Rasulullah, untuk fi sabilillah. Maka kata Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, juallah ya Rasulullah. Sebab itu Nabi sayang Siti Khadijah. Sampai begitu kasihnya Siti Khadijah kepada Allah dan Rasul. Maka ketika Sayyidatina Khadijah meninggal dunia, Rasulullah sedih. Saya 2 minggu lepas, tuan, bila saya selalu sebut cerita ni, saya cakap dengan isteri saya. Saya kata, sayang, kalau ajal kita, awak jangan mati dulu. Biar saya pergi dulu, sebab saya tak mampu hidup. Tak mampu nak jalani hidup ni sebagai seorang laki-laki. Kerana apa? Dalam hidup kita, yang banyak membantu kita adalah isteri kita. Sebab itu, tuan-tuan, jika Sayyidina Rasul berada dalam kesedihan, apatah lagi kita. Tetapi kita takkan dapat macam mana Nabi dapat. Dan saat pada tahun itulah, apabila Nabi ini dalam keadaan kesedihan, waktu itu Nabi tak mampu untuk nak makan, tak mampu. Tuan-tuan tahu tak, cerita ada riwayat mengatakan masa tu sahabat, orang Islam masa tu terlalu susah. Orang Islam, dia pergi ke tong-tong sampah orang kafir Quraisy. Tengok ada tak roti. Kalau ada, diorang akan ambil, diorang akan bersihkan roti-roti ni, diorang makan. Makan masih. Tuan-tuan, yang makan ni sahabat Nabi. Yang makan ni, bekas roti orang kafir Quraisy ini, sahabat Nabi. Sehingga kan, saya dapat nama Ahmad Rizam bin Ghazali. Saya dapat nama seorang Islam, saya dapat nama seorang Muslim, saya dapat nama sebagai seorang mukmin, hasil daripada kesusahan Rasulullah, hasil daripada kesusahan ashab Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa, tuan-tuan, dia orang mampu susah macam tu? Sebab dia orang percaya apa yang Nabi cakap. Ketika Nabi turun daripada Mi'raj, selesai peristiwa Isra Mi'raj. Nabi bagi tahu kepada sekalian manusia di Makkah pada ketika itu, ada 2 golongan. Satu, golongan yang percaya terus ikut. Siapa dia? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dia tak tanya Nabi, dia tak persoal Nabi, dia terus benarkan apa yang Nabi cakap. Lalu Sayyidina Abu Bakar terus ikut Nabi, terus ikut Nabi, terus jaga Nabi, terus sayang Nabi. Kalau kita tanya, aku sayang Nabi tak? Kalau kita sayang Nabi,
Kenapa kita tak ikut Nabi? Kalau kita sayang Nabi, kenapa kita tak nak dengar cakap Nabi? Kalau kita sayang Nabi, kenapa kita lawan Nabi? Orang tanya, kita tanya anak kita, kakak sayang ibu tak? Lalu anak kita tanya, bu, kakak sayang. Kan kita tanya anak kita, kalau kakak, abang sayang ibu, kenapa kakak dengan abang lawan ibu? Kalau kakak dengan abang sayang ibu, kenapa kakak dengan abang tak nak ikut cakap ibu? Kalau abang dengan kakak sayang ibu, kenapa kakak dengan abang tinggalkan ibu? Besok kalau Nabi tanya kita macam tu, macam Nabi tanya kita, sayang saya tak? Kita pun cakap, sayang, kami sayang Nabi. Nanti Nabi tanya kita, kenapa kau sayang aku, tapi kau tak nak ikut aku? Kenapa kau sayang aku, tapi kau lawan aku? Kenapa kau sayang aku, tapi kau tinggalkan aku? Sebab itu, Sayyidina Abu Bakar ini dapat gelaran As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar ini tak tinggalkan langsung Rasulullah SAW, walaupun dalam keadaan susah, walaupun dalam keadaan nyawanya habis pada sisi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Golongan yang kedua, Abu Jahal. Dia dengar tapi dia ejek Nabi. Dia dengar tapi dia hina-hinakan Nabi. Kadang-kadang bila kita terima nasihat, ada tak sifat Allah? Jadi jangan jadi Abu Jahal. Jangan ikut sifat Abu Jahal. Ikutlah sifatnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Maka ketika Nabi kata tidak akan meninggalkan padang mahsyar, sehingga ditanya kepada kita tentang harta kita. Mana harta kita yang kita dah belanjakan satu. Allah akan tanya kita. Sebab itu, tuan-tuan, sebenarnya Allah ni sayang sangat kepada kita. Mana tanda saya nak bagi tahu yang Allah ni bagi tahu kat kita dia sayang kita? Nanti balik rumah, buka surah Asy-Syu'ara. Allah bagi tahu kita apa dia? Allazi khalaqani fahuwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yashqin wa idza maridtu fahuwa yashfin. Allah bagi tahu kita apa? Allah kata, Tuhan yang mencipta aku daripada tak ada kepada ada. Maka dialah yang memberikan kita hidayah dan taufik, dia pimpin. Dulu, kita ni tak ada dalam dunia ni. Allah sayang kat kita, dia bagi kita peluang tengok dunia ni. Lalu Allah sayang kita. Bukan sekadar Allah cipta kita dan Allah jadikan kita, tetapi Allah pimpin kita dan Allah beri hidayah kepada kita. Allah pimpin kita. Kita jadi seorang Muslim, kita jadi seorang mukmin yang baik.
Kemudian apa kata Allah? Lalu Allah sebut kepada kita, walladhi huwa yut'imuni wa yashqin, dan Tuhan dialah yang memberiku makan dan yang memberikan aku minum. Jangan lupa, yang bagi kita makan, yang bagi kita minum Allah. Allah tak cipta kita saja lalu dibiarkan kita. Dia yang bagi kita makan, dia yang bagi kita minum. Allah sayang kita. Allah tak mahu kita dalam kelaparan. Tetapi biarlah kenyang kita ini menjadikan kita orang yang baik. Biar kenyang kita itu menjadikan kita ini orang yang saleh. Tuan-tuan, perempuan, Allah tak minta banyak dengan kita. Allah minta kita jadi orang baik. Kalau jadi seorang suami, jadilah suami yang baik. Kalau jadi seorang isteri, jadilah seorang isteri yang baik. Kalau jadi seorang anak, jadilah seorang anak yang baik. Sebab apa? Sebab tempat yang baik ini adalah untuk orang yang baik. Maka Allah beri kepada kita setiap nikmat. Tak semua orang. Batu YB sebut tadi, daripada Khamis, Jumaat, Sabtu, adanya program OKU. Dan ada anak kita seorang OKU. Cuba bayangkan, kalau kita macam dia. Macam mana? Kita tak nak syukur. Kita tak nak bersyukur ke dengan Allah. Sebenarnya, Allah bagi kita mata supaya apa? Supaya kita tengok kejadian Allah, lalu kita fikir dan kita bersyukur dengan nikmat Allah. Ya Allah, terima kasih kerana Kau sempurnakan anggota-Ku. Kau sempurnakan mataku, akalku. Sehingga kan ketika aku dapat tengok Quran dan aku dapat merasakan keseronokan baca Quran. Kau sempurnakan tubuh badanku dan Kau berikan kepadaku sedikit harta. Lalu dengan nikmat ini aku boleh berjalan dan aku dapat menunaikan haji dan umrah. Ketika aku sampai di dataran Masjidil Haram, Engkau telah sempurnakan kerana Engkau menyempurnakan anggota 7 badan aku ini, ya Allah. Aku dapat tengok, mata aku dapat melihat akan rumah-Mu, ya Arhamar Rahimin. Kita dapat tengok Baitullahil Haram. Kita pun tuan-tuan, ketika kita dapat melihat Baitullahil Haram dengan kesempurnaan anggota yang Allah beri kepada kita, kita pun teruja sangat, kita pun datang lagi dekat. Datang lagi dekat. Datang lagi dekat. Lalu kita memegang akan Baitullahil Haram. Kita pegang, lalu menitis air mata kita. Ya Allah, terima kasih. Tapi kalau kita OKU, dapat tak rasa macam itu? Dapat tak? Tak dapat. Kita takkan dapat nikmat tu. Tetapi mereka yang kurang upaya ini, Allah berikan mereka banyak kelepasan dan ada keistimewaan yang lain. Tetapi Allah pilih kita dengan menyempurnakan anggota 7 badan kita. Supaya apa? Supaya kita dapat akan nikmat seperti mana nikmat orang yang terdahulu. Kita kena syukur. Lepas kita tengok Baitullahil Haram, kita pun melaksanakan umrah. Kita sa'i. Ketika itu kita teringat betapa susahnya akan isterinya Nabi Allah Ibrahim AS bawa anaknya Nabi Ismail AS. Sehingga sampai hari ini kita dapat minum air Zam-Zam. Cuba fikir baik-baik.
Air Zam-Zam ni daripada dulu lagi. Daripada zaman Nabi Allah Ismail. Tapi sampai sekarang tak kering. Begitulah sifat kasih sayang. Guru saya cakap, perkara yang tak pernah kering dalam dunia ni, satu, dia kata, telaga Zam-Zam. Kedua, kasih sayang Nabi. Kasih sayang Nabi tak pernah kering, tuan-tuan. Daripada sebelum kita lahir, Nabi dah sayang kita. Nabi dah sebut-sebut nama kita. Nabi dah sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, boleh tolong tak kabulkan doa aku? 3 permintaan Nabi, 2 dikabulkan oleh Allah, 1 ditangguhkan oleh Allah di yaumul akhirah. Sayang Nabi kat itu. Kemudian, sayang Nabi tidak akan berakhir. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, besok dekat sana boleh tak aku jumpa kau lagi?" Maka Rasulullah kata, "Boleh." Maka sahabat bertanya, "Kat mana nak jumpa kau ya Rasulullah?" Rasulullah kata, "Aku akan tunggu umat aku pada 3 tempat. Satu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi akan tunggu kita di mizan. Nabi akan tunggu kita di mizan. Yang kedua, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi akan tunggu kita di titian sirat. Yang ketiga, Nabi akan tunggu kita di Telaga Haud. Sebab itu, perkara yang tidak akan kering, kata ulama, 1 Telaga Zam-Zam, dan yang keduanya adalah kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, perempuan yang dikasih sekalian, saya rasa saya dah lama dah ni kuliah ni. Kita berhenti boleh? Boleh. Saya ikut demokrasi ni. Kalau ramai yang kata berhenti Ustaz, saya berhenti. Kalau ramai kata baik, saya ambil masa 10 minit lagi. Boleh? 10 minit lagi, ya? Baik. Jadi macam ni lah. Macam mana nak jadi orang baik supaya kita dapat kasih sayang Allah? 1, tentunya dengan jalan ilmu dan takwa. Kalau kita tak tahu jalan orang baik, kita tak boleh jadi baik. Kena ada ilmu, kena ada ketakwaan. Kalau tak, kita tak boleh jadi orang baik. Allah ciptakan kita dan Allah berikan kita ujian. Dan semua orang Allah uji. Nabi Allah uji, kita Allah uji. Tapi Nabi senyum, Nabi seronok kerana Nabi rasa ujian itu adalah kasih sayang Allah. Sebab itu, nak jadi orang baik, kata ulama, ilmu dan takwa. Yang kedua, nak jadi orang baik, kena ada ijtihad, kesungguhan. Sebab apa? Sebab orang baik, Allah beri kepada dia jannah Allah. Ini Allah ingatkan kita dalam surah Al-Insan. Inna hadainahu as-sabila imma syakira wa imma kafura. Allah beri kita pilihan. Beri hidayah, beri taufik, datangkan Nabi, datangkan ulama-ulama, kita pilih. Kita nak syakiran atau kafura. Kita nak
duduk jalan orang baik, atau kita nak duduk jalan orang yang lawan Allah. Lepas itu saya selalu cakap, lawan Allah ni bukan dengan tak semayang saja. Zahir batin. Mulai hari ini, saya pesan dengan semua orang dan saya pesan dengan diri saya khusus. Kita belajar jadi insan yang baik pada sisi Allah. Kalau dulu kita ada kesombongan, kita cuba jadi orang yang rendah diri dengan Allah. Kita belajar jadi orang baik. Kalau dulu kita tak dapat jadi suami yang baik, kita jadilah suami yang baik. Kalau dulu kita tak dapat jadi anak yang baik, ialah mak ayah kita dah tak ada. Sebab kita tak tahu. Kenapa saya cakap macam ni? Sebenarnya masuk syurga ni susah. Lepas tu kena ada ilmu dan takwa. Kita rasa takut dengan Allah. Lepas tu orang tanya dengan Sayyidina Aisyah, wahai Aisyah, siapa orang baik? Aisyah kata, orang yang rasa dirinya bersalah. Saya sebagai ayah, saya ada 7 orang anak, saya ada 5 orang menantu, saya ada 14 orang cucu. Saya tak nak sorok dengan tuan-tuan, sembunyi dengan tuan-tuan. Sebagai seorang ayah, mustahil saya tak pernah kecil hati dengan anak-anak saya. Dan muslimin, muslimah, sebagai seorang ayah, sebagai seorang ibu, mustahil kita tak pernah kecilkan hati, anak-anak kita tak pernah kecilkan hati kita. Cuba kita bayangkan, kita pernah ada mak, pernah ada ayah. Agak-agak, mak kita pernah tak kecil hati dengan kita? Agak-agak, ayah kita pernah tak kecil hati dengan kita? Apa yang saya takutkan, saya ada ayah, saya ada ibu, tapi ibu saya dah tak ada, ayah saya dah tak ada. Apa yang saya paling takut, saya takut ibu saya bawa kecil hati dia dalam liang lahat. Saya takut sehebat manalah kita, pandai manalah kita, kaya manalah kita, tinggi manalah rumah bangunan yang kita buat. Tapi kalau ibu kita sakit hati dengan kita dan dia belum lagi maafkan kita, kita tetap masuk neraka. Kalau ayah kita masih belum maafkan kita, walaupun kita seorang yang hafizul Quran, tetapi kita tidak lepas sebagai seorang anak yang saleh. Seperti mana Nabi sebut, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Maka kita akan masuk neraka Allah dahulu. Itu yang saya katakan, nak jadi orang baik susah. Kita kena ada ilmu, kita kena ada takwa. Kalau kita sebagai ibu pun pernah kecil hati, macam mana ibu kita? Kalau kita sebagai ayah, kita pernah rasa kecil hati dengan anak kita. Kita panggil anak kita, kadang-kadang dia tak nak datang. Kita minta tolong, kadang dia bagi alasan. Sampai kita kata, tak apalah, aku pergi sendiri, aku beli barang sendiri. Kadang-kadang apa yang kita mahu, anak kita tak mau belikan. Kita bagi duit daripada kita. Kita minta tolong anak kita belikan barang ini. Tetapi dia tak mengikut apa yang kita mahukan. Dia mengikut kehendak mereka sendiri. Lalu kita kecil hati, tuan-tuan. Kalau kita sendiri sebagai seorang ayah pernah kecil hati dan seorang ibu pernah kecil hati, bagaimana ayah kita, bagaimana ibu kita? Sebab itu nak jadi orang baik, kata Sayyidina Aisyah, kena ada rasa bersalah dalam hati. Ya Allah,
Ya Allah, kalau aku ada salah dengan mak dan ayah aku, dan aku tak sempat minta maaf dengan mak dan ayah, ya Allah, boleh tak tolong maafkan aku? Sebab mak kita dah tak ada, ayah kita dah tak ada. Kita cuma ada Allah saja. Apa salah kita cakap dengan Allah? Memanglah kalau nak minta maaf dengan mak, dengan ayah, mesti mak itu hidup, ayah itu hidup. Tetapi sekarang mak kita dah meninggal dan ayah kita telah meninggal. Kita nak cakap dengan siapa? Kita nak minta belas kasihan siapa? Kita nak minta simpati siapa? Kita hanya ada Allah. Apa salah dia, tuan-tuan? Kita cakap dengan Allah, ya Allah, kalaulah aku ada salah dengan mak, kalau aku ada salah dengan ayah, ya Allah, boleh tak tolong maafkan aku? Sebab aku tak ada kesempatan nak minta maaf dengan mak dan ayah, sebab engkau telah panggil mereka dahulu, ya Arhamar Rahim. Yang terakhir, kalau kita nak jadi orang baik, istiqamah. Sebab apa kena istiqamah? Sebab yang tarik kita kepada jalan kebaikan ni ramai. Yang gagalkan kita nak jadi orang baik ni ramai. Antaranya siapa? Kata ulama, 4 musuh dalam diri kita. 1 nafsu, 2 syaitan, 3 dunia, 4 orang sekeliling kita. Bila kita nak baik, nak berubah jadi baik, selalu yang kacau kita orang sekeliling kita. Boleh ke? Boleh ke? Selalu kalau kita nak buat baik, jarang orang bagi kekuatan kepada kita. Jarang orang sokong kita. Dan itu kenapa Nabi sedih. Cerita awal tadi. Kenapa Nabi sedih bila isterinya meninggal dunia. Bila Nabi tengah susah, yang sokong Nabi, isteri Nabi. Saya buat sekolah dengan almarhum orang tua saya. Bermula sekolah kami 1982. Saya ada 3 sekolah. Saya bukan nak cerita sekolah saya. 2 di Selangor, 1 dekat Kuala Terengganu, dekat Kampung Kemuruh, sebelah pada Petron yang baru itu. Saya pun dah selalu datang Terengganu ni, dah nak pandai cakap Terengganu sikit-sikit. Saya bukan nak cerita saya di sekolah. Saya nak cerita semasa satu zaman dulu, tanah madrasah kami ini hasil wakaf daripada seorang hamba Allah. Tapi selepas 30 tahun, dia datang balik. Selepas ayah saya meninggal dunia, dia datang balik, dia jumpa saya, Ustaz. Saya nak ambil balik tanah. Dulu saya wakaf dengan ayah Ustaz, saya bukan wakaf dengan Ustaz. Sebenarnya, bila kita dah wakaf, kita tak boleh ambil balik. Baik. Lalu, dia kata, tanah saya, duit Ustaz. Pada ketika itu, ayah saya baru seminggu meninggal dunia. Saya masih lagi dalam keadaan yang, yalah, sebab saya rapat dengan ayah saya. Jadi saya tak keluar kuliah selama hampir 2 bulan. Sebab apa? Sebab saya buat tahlil setiap malam untuk ayah saya selama 40 hari. Itu saja yang saya mampu buat untuk ayah saya yang telah besarkan saya. Jadi ketika seminggu dia meninggal dunia,
Maka tanah madrasah ni nak diambil oleh tuan tanah itu sendiri. Bukan anak-anak dia, tapi yang empunya badan itu sendiri. Dia kata, tanah saya Ustaz, duit Ustaz. Ketika itu, saya bukan orang kaya. Saya bukan ada bisnes, ada perniagaan, apa-apa tak. Masa itu tuan-tuan, lutut saya jadi lemah. Saya lalu perkara. Saya bagi Ustaz 6 bulan. Saya kena bayar hampir RM400,000. Saya ada masa 6 bulan. Kalau Ustaz tak ada duit, Ustaz boleh keluar daripada sini. Ketika itu, saya tak cakap dengan siapa-siapa, tuan-tuan. Saya nak kongsi cerita ni. Betapa sayangnya Allah. Saya tak cakap dengan siapa-siapa. Saya cuma beritahu orang terdekat saya, anak-anak murid saya. Dan saat itu baru saya rasa makhluk di sekeliling ini sebenarnya tak boleh tolong saya pun. Ketika itulah, setiap malam, saya akan angkat tangan dengan Allah. Saya akan suruh Allah setiap malam. Saya akan panggil dia setiap malam. Saya akan mengadu hal dengan dia setiap malam. Tuan-tuan, keajaiban yang berlaku ketika kita setiap malam kita memanggil nama Allah. Saya suka cerita ni sebab saya nak kongsi dengan semua orang. Setiap malam, saya akan menangis, saya akan panggil Allah. Kalau saya cerita benda ni pun, saya masih nak menangis lagi. Kami dapat kumpulkan RM400,000 tak sampai 3 bulan. Dan kami dapat bayar tanah tersebut, dan tuan tanah itu tanya dengan adik saya, Ustaz dapat duit mana? Macam mana Ustaz boleh kumpul duit? Sebab dia tahu saya ni bukan jenis orang yang buat poster, orang yang bercakap dalam Facebook, orang yang buat kutipan sana dan sini. Sebab dia tahu dah perangai saya. Saya suka diam macam ni. Saya suka diam macam ni. Sebab Allah ajar kita. Allah ajar kita macam mana? Allah kata, "Uzkuruni azkurkum." Kalau kau ingat aku, akan selalu ingat kau. Tapi ingat, kalau kau lupa aku, akan lupakan kau. Satu je nasihat saya sebelum saya tutup. Kalau kita nak kesusahan kita, cepat Allah bantu kita. Kalau kita nak masalah kita, cepat Allah selesaikan. Satu je jalan. Jangan cari Allah pada masa-masa tertentu. Tetapi sentiasalah kita ini hampir kepada Allah, sebab Nabi ajar kita dengan satu doa. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nampak macam tak ada apa-apa kan doa Nabi? Nabi baca doa ni. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolong aku ingat Engkau
Yang ni apa dia? Jangan lupa Allah. Kedua, ya Allah, tolong aku supaya aku ni selalu syukur dengan kau. Supaya aku ni tak lawan kau dengan nikmat yang kau bagi. Ketiga, ya Allah, tolong aku supaya aku dapat buat sebaik-baik ibadat. Aku tak nak main-main dengan ibadat. Sebab apa? Kalau aku tak buat ibadat, nanti kau marah. Kalau kau marah, aku tak boleh masuk syurga kau, ya Allah. Jadi saya rasa cukup setakat ni semua orang. Saya minta maaf pada semua jamaah laki-laki dan jamaah perempuan. Sebab saya bukan orang pandai. Saya bukan orang alim. Saya orang biasa yang masih belajar untuk jadi orang baik. Jadi, hari ini saya ambil kesempatan. Saya minta semua orang tolong doakan saya. Mudah-mudahan saya dapat jadi orang baik. Saya dapat mati dalam keadaan yang baik. Tolong doakan isteri dan anak-anak saya dan keluarga saya. Supaya mereka juga dapat jadi orang baik. Dan Allah iktiraf mereka sebagai insan yang baik. Yang kedua, tolong doakan madrasah kita yang ada di Kampung Gemuruh tu. Sebab dalam pembinaan lagi. Tolong doakan. Saya minta doa. Ya, minta doa. Nanti kalau sekali-sekali jalan-jalan lalu Kampung Gemuruh tu, nampak bangunan surau kita tengah buat, ya, angkat tangan. Ya Allah, mudahkan urusan orang. Ya Allah, ya, jangan kau susahkan dia dan selesaikan segala masalah. Ya, kita doa. Kenapa saya kata tolong minta doa? Besok dekat sana saya buat madrasah di Kampung Gemuruh ni bukan saya nak buat, tapi ada hamba Allah yang wakafkan tanah tu, dia minta sangat dengan saya. Saya tak perlu pun buka madrasah sebab saya ada 2 madrasah. Tapi jamaah kita minta sangat, Ustaz tolonglah. Saya kata saya tak mampu, saya bukan orang ada duit. Bila dia cakap dengan saya satu perkataan yang saya berfikir dan saya terima. Dia kata apa? Ustaz, saya yakin Allah tolong Ustaz. Masa tu saya terdiam. Lalu saya cakap dengan sahabat kita Din Al-Barakah ini, saya kata saya terima. Alhamdulillah, setahun dah tanah itu sudah 4 hektar, 1. Ya. Jadi, kami dah dapat buat surau seluas 11,000 kaki persegi. Besok bila siap, orang yang musafir daripada Kelantan, Tanah Merah, berhenti, si minyak di Petron, nak semaya, nak mandi, mereka boleh guna surau tu, walaupun kawasan itu kawasan madrasah. Jadi, apabila kita memudahkan urusan orang lain, apa kata Nabi? Besok Allah mudahkan urusan kita dekat akhirat. Saya nak tu je. Ya. Kemudian tolong doakan kami. Tanah itu sebenarnya status pertanian. Dan saya telah tukar status pertanian itu kepada status pembangunan pendidikan. Jadi alhamdulillah kita dapat kelulusan, dan kelulusan itu saya kena membayar sejumlah RM109,000 untuk mengesahkan akan penukaran tersebut. Jadi tolong doakan saya, mudah-mudahan Allah mudahkan urusan kami untuk kumpulkan dana sejumlah itu untuk kami selesaikan sebelum bulan 6 yang akan datang, supaya bila status itu ditukar dapat dibayar, maka segala pembinaan itu dapat berjalan dengan baik. Jadi tolong doakan. Sebab saya buka madrasah daripada dulu 1982. Kemudian saya buka satu lagi madrasah 1998. Sampai sekarang saya tak minta apa-apa duit daripada pelajar saya. Makan, minum, api, air, semua tak. Makan dengan saya, kami masakkan, asrama kami sediakan. Begitu juga dekat Kampung Gemuruh nanti.
Bila siap surau, kami siapkan 2 blok asrama. Jadi kami akan terima pelajar. Dan saya tak ambil apa-apa bayaran daripada pelajar yang ada di Kampung Gemuruh. Saya cuma nak buat baik. Pelajar yang datang ke madrasah saya, mereka adalah anak-anak saya. Mereka adalah keluarga saya. Saya akan jaga mereka macam mana saya jaga anak-anak saya. Saya akan marah mereka macam saya marah anak-anak saya. Jadi, tolong doakan saya boleh? Doa muslimin, orang suka mengaji ni makbul. Doa saya tak makbul. Allah tak nak pandang doa saya, tapi doa semua orang Allah pandang. Baik, setakat ni saja. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.